Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nur Hazira binti Supi bernombor matrik C19A0660. Pada hari ini, kumpulan kami akan memperbentangkan tentang teori feminim. Baiklah, saya teruskan dengan mengenalkan rakan-rakan saya iaitu Muhammad Syafiq bin Razali, Nur Aisyah Azma binti Azlan serta Nuruliana binti Zubair. Bagi pengenalan feminim, teori feminis sistem merangkumi sistem idea tentang kehidupan sosial dan pengalaman manusia yang berkembang atas asas persoalan wanita dalam masyarakat. Wanita dijadikan subjek dalam semua proses penyelidikan dan segala perkara dapat adalah dilihat dari kacamata wanita. Jenis teori feminis ada empat, iaitu perbezaan gender, ketidaksamaan gender, tindasan atas dasar gender serta feminisme gelombang ketiga. Feminisme boleh disampaikan melalui fine art, fashion, music dan literature. Feminis dalam fine art dalam feminis adalah ideologi feminis mempengaruhi karya seni dunia. Seni feminis telah terkenal sekitar awal tahun 1950-an dalam dunia seni. Wanita merupakan subjek utama bagi seni halus feminis. Penyampaian mesej karya feminis bersifat neutral. Antara contoh karya seni feminis adalah lukisan Caroline Walker. Caroline Walker merupakan seorang pengkarya feminis. Caroline Walker dilahirkan pada tahun 1980 di Dunfermline, Scotland. Beliau tinggal dan bekerja di London. Lukisan Caroline Walker mendedahkan pelbagai pengalaman sosial, budaya dan ekonomi wanita yang hidup dalam masyarakat kontemporari. Melukis pada bahan fotografinya sendiri, Walker menyediakan tingkap unit ke dalam kehidupan seharian wanita. Contoh karya beliau adalah Lisa Washington DC 2021. Dalam karya tersebut, beliau telah mengaburkan sempadan antara objektiviti dan pengalaman hidup. Walker menyalahkan pekerjaan yang sering diabaikan yang dilakukan oleh wanita dan ruang mereka diami secara sosiologi. Lukisan beliau menunjukkan pekerjaan seorang wanita yang sedang membasuh pinggan dan pengalaman beliau serta ibu beliau melakukan pekerjaan ini. Karya-karya beliau boleh didapati dalam pelbagai koleksi antarabangsa, antaranya UK, Korea Selatan, Norway, Belanda serta Nanjing di China. Sekian daripada saya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nuruliana binti Zubir, nombor matrik C19A0670. Hari ini saya akan membentangkan tentang feminis dalam fashion. Feminis dalam fashion merupakan satu gerakan yang membebaskan hak wanita untuk berpakaian bebas tanpa perlu dibandingkan oleh lelaki. Industri fashion ini menyediakan satu platform yang sesuai dengan setiap bentuk badan dan membuatkan pemakai berasa selesa dan yakin. Kebebasan dalam berfashion ini merupakan satu bentuk semangat gerakan feminis. Salah satu tokoh yang saya ambil dalam feminist fashion ini ialah Elizabeth Smith Miller. Elizabeth Smith Miller dilahirkan pada 20 September 1822. Beliau merupakan anak perempuan Greg Smith dengan isteri keduanya Anne Carol Fitzhugh. Beliau merupakan penyokong seumur hidup dan penyokong kewangan pergerakan hak wanita. Salah satu feminis yang dibawa oleh beliau ialah membebaskan wanita daripada memakai korset sempit dan skirt penuh yang panjang.
feminis yang terdapat dalam fashion Elizabeth Smith Miller ini ialah beliau terkenal dengan pakaian seluar Turki dan skirt paras lutut yang dipakai oleh Emilia Bloomer dalam The Lily. Pada ketika itu, wanita perlu berpakaian dalam pakaian besar dan terkawal merupakan satu keperluan praktikal dan merupakan titik fokus terhadap pembaharuan sosial pada masa itu. Okey, beliau menceritakan pengalaman beliau semasa beliau memakai pakaian bloomer iaitu pada tahun 1851. Beliau telah menghabiskan masa berjam-jam di taman dengan memakai skirt panjang dan beliau pada ketika itu mula berasa tidak selesa dan jijik dengan pakaian skirt panjangnya semasa berada di taman. Oleh itu, beliau telah membuat satu keputusan dengan menggantikan pakaian lama yang berat dan tidak kemas tersebut kepada seluar Turki hingga ke buku jari dengan skirt yang berukuran 4 inci di lutut. Selepas beliau membuat perubahan terhadap pakaiannya, beliau pergi ke Seneca Falls untuk melawat sepupunya iaitu Puan Staton. Puan Bloomer iaitu rakan dan jiran Puan Staton meminati pakaian yang dipakai oleh Melia pada ketika itu. Beliau telah mengesyorkan pakaian beliau untuk disuting dalam buku beliau dan Puan Bloomer telah menamakan pakaian yang dipakai oleh Melia tersebut dengan gelaran nama beliau iaitu Bloomer Grace. Risiko kesihatan kepada wanita daripada memakai korset ketat dan keinginan untuk pakaian yang membolehkan lebih banyak kebebasan bergerak membawa kepada percubaan untuk pembaharuan pakaian wanita pada ketika itu. Elizabeth ialah orang pertama yang memakai seluar Turki di bawah skirt paras lutut. Pakaian beliau menjadi terkenal dan tidak lama selepas itu, pakaian beliau telah dipakai oleh Elizabeth Stanton dan juga kawan dan juga selepas itu rakannya iaitu rakan Stanton Emilia Bloomer menerangkan kostum baharu itu dalam kertas hot wanitanya iaitu dalam The Lily. Pakaian baru itu dikenali sebagai Bloomer. Seterusnya ialah gaya ikonik yang dibawa oleh Miller iaitu tunik longgar dan seluar longgar yang membebaskan wanita daripada memakai korset sempit dan skirt penuh yang panjang. Bloomer Chris popular dengan gaya fashion yang selesa dan mobiliti. Beliau mengatakan bahawa biarkan lelaki dipaksa memakai pakaian wanita sementara waktu dan kami ingin mendengar mereka memihak kepada perubahan. Oleh itu, pakaian Bloomer Chris ini menggalakkan ataupun satu pembaharuan pakaian untuk wanita yang dibuat tidak membahayakan kesihatan kepada wanita. Okay, kesimpulannya dari sini dapat kita lihat bahawa feminis dalam fashion ini ialah satu gerakan yang membebaskan hak wanita untuk berpakaian lelaki ataupun berpakaian bebas tanpa perlu dibandingkan oleh lelaki. Jadi jelaslah tokoh-tokoh yang saya sebut tadi ialah satu tokoh yang merupakan tokoh yang menyuarakan hak wanita untuk berpakaian bebas tanpa perlu dibandingkan oleh lelaki. Jadi itu sahaja pembentangan saya pada hari ini. Saya akhirkan pembentangan saya ini dengan ucapan terima kasih dan Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Aisyah Azman binti Azlan, Nometrik C19A040. Saya ingin membentangkan mengenai tajuk feminis. Tajuk dalam feminis, saya memilih tajuk mengenai muzik dan tokoh yang saya pilih adalah Slater Kinney. Istilah feminis melalui Oxford dan Collins adalah kepercayaan dan juga matlamat
bahawa wanita harus mempunyai hak dan juga peluang yang sama seperti lelaki. Manakala berdasarkan Coleridge pula bermaksud kepercayaan bahawa wanita harus dibenarkan hak kuasa dan juga berpeluang dan mempunyai peluang yang sama seperti lelaki dan dilayan dengan cara yang sama seperti lelaki atau juga mempunyai set aktiviti yang sama bertujuan untuk mencapai suatu hasil. Selain itu, kaitan antara feminis dengan muzik adalah feminis boleh digunakan untuk menggambarkan sebuah gerakan politik, budaya atau juga ekonomi yang bertujuan untuk mewujudkan hak-hak yang sama dan juga untuk perlindungan undang-undang bagi wanita. Selain itu, feminis melibatkan teori dan juga falsafah politik dan sosiologi yang berkaitan dengan isu perbezaan jantina serta gerakan yang menyokong kesaksamaan gender untuk wanita dan juga terdapat kempen untuk hak dan kepentingan wanita. Di samping itu, saya rasa muzik berbeza di bawah pentadbiran yang berbeza. Saya juga berpendapat bahawa terdapat satu jenis pergolakan kolektif secara artistik di bawah pentadbiran tertentu. Wanita juga telah maju begitu banyak dalam pelbagai aspek untuk mencapai sesuatu dalam kejayaan dan juga dalam bidang yang berbeza. Di samping itu, pada pendapat saya, berlaku perubahan untuk wanita dalam industri muzik ini adalah kerana mereka telah berubah secara dramatik. Saya rasa terdapat beberapa muzik yang paling menarik yang dibuat oleh wanita sekarang. Antaranya, terdapat banyak cerita-cerita feminis yang telah menjadi arus perdana dalam vernacular pop. Selain itu juga, muzik yang digunakan oleh Slater Kinney ini sebenarnya tidak kedengaran marah. Terdapat juga begitu banyak kegembiraan dan juga terdapat sebarangan yang lirik dibuat. Di samping itu, mereka juga boleh menghapuskannya secara reaksioner dan itu bermakna tidak disengajakan, tetapi muzik kami memang sengaja membuat muzik itu sedikit kedengaran agak marah. Tokoh feminis muzik yang saya pilih adalah Sarita Kenny. Sarita Kenny adalah sebuah kumpulan rock muzik Amerika. Ia ditubuhkan di Olympia, Washington pada tahun 1994. Barisan ahli kumpulan Sarita Kenny adalah Corian Tucker dan juga Kyra Brunson, iaitu dalam posisi gitaris dan juga vokalis. Selain itu, gaya muzik Sarita Kenny adalah berakar umbi dalam Olympia, Punk Washington dan juga agenda rock bebas pada awal hingga pertengahan 1990-an. Lirik muzik yang digunakan oleh kumpulan ini berkisarkan tentang pelbagai topik. Mereka juga termasuk dalam gerakan rusuhan girls kerana perkara itu menyokong cita-cita feminis. Genre muzik yang digunakan oleh Sarita Kenny adalah berkaitan rock India, punk rock dan juga rock serta rusuhan girls. Antara contoh karya Sarita Kenny, mereka telah mengeluarkan pelbagai album. Contohnya, Call the Doctor pada tahun 1996, Dig Me Out 1997, The Hot Rock pada tahun 1999, All Hands on the Bed One pada tahun 2000, One Beat pada tahun 2002, The Wood pada tahun 2005, No Cities to Love pada tahun 2015, The Center Will Not Hold pada tahun 2019, Path of Wilderness pada tahun 2021. Terdapat tiga karya Sarita Kenny yang dipilih. Yang pertama, One Beat pada tahun 2002. Yang kedua, No Cities to Love pada tahun 2015. Yang ketiga, Path of Wilderness pada tahun 2021. Sekian itu saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syafiq bin Azali, nombor matrik C19B0239. Hari ini saya akan membentangkan tentang
sastra dalam feminisme. Feminisme merupakan aliran yang mana mempunyai matlamat untuk menegakkan keadilan kaum wanita. Ia juga bertujuan untuk memberikan hak keistimewaan kepada kaum wanita sama seperti kaum lelaki. Aliran ini terbahagi kepada beberapa bahagian, iaitu muzik, seni halus, fashion dan sastra. Virginia Woolf adalah salah seorang tokoh yang menegakkan feminisme dalam aliran sastra. Beliau lahir pada 25 hari bulan 1, 1882 dan meninggal dunia pada 28 hari bulan 3, 1941. Beliau merupakan seorang pengarang modernis pada abad ke-20. Beliau juga merupakan perintis aliran feminisme dalam sastra. Antara karya-karya hasil milik beliau ialah A Room of One Own, What is Feminism dan Mrs. Dalloway. Dalam karya yang bertajuk A Room of One Own, beliau menceritakan tentang seorang perempuan perlu mempunyai harta dan rumah untuk diri sendiri. Hal ini berkaitan dengan isu kewangan dalam kehidupan seseorang. Di dalam penulisan beliau, kelemahan kewangan dan pendidikan telah merencatkan kreativiti wanita. Sebagai contoh, adik perempuan kepada William Shakespeare yang berbakat tetapi tidak mempunyai pendidikan. Dia juga tidak digalakkan untuk melakukan kerja-kerja domestik dan pada akhirnya dia telah mengambil keputusan untuk membunuh diri. Melalui kejadian ini, Virginia Woolf di dalam penulisannya menggesa pembaca supaya mempunyai pendidikan dan kewangan yang sendiri supaya perkara ini tidak berlaku kepada masyarakat yang lain. Selain itu, karya sastra yang telah dihasilkan oleh beliau ialah What is Feminism? Dalam karya ini, penulis ingin wanita bebas dalam setiap bidang. Beliau juga menyatakan bahawa hak yang diberikan kepada lelaki. Beliau menegaskan bahawa gaji yang diperoleh dari hasil pekerjaan perlulah sama adil antara lelaki dan wanita. Bukan itu sahaja, beliau juga menginginkan wanita mendapatkan hak yang sama rata dalam pendidikan, kesaksamaan seks dan lain-lain. Hal ini telah menaikkan semangat wanita pada masa itu untuk menegakkan hak wanita mereka yang dianggap tidak adil seperti mana yang diberikan oleh lelaki dalam semua perkara. Virginia Woolf juga telah menghasilkan sebuah karya yang bertajuk Mrs. Dalloway. Karya sastra ini menceritakan tentang cinta dan femininity. Beliau menggambarkan watak utama dalam karya ini iaitu Mrs. Dalloway yang mempunyai konflik dengan dirinya sendiri. Dia cuba memastikan bahawa dirinya tidak dilanggar semangatnya. Karya ini juga menceritakan tentang cinta seorang wanita kepada wanita lain sama seperti cinta lelaki kepada wanita. Melalui karya ini, masyarakat didedahkan dengan cinta yang wujud dalam pelbagai variasi. Kesimpulannya, teori feminisme ini telah banyak membantu golongan wanita dari segi ekonomi, negara, politik dan banyak lagi. Ianya bukan sahaja bermanfaat kepada golongan wanita tapi kepada semua orang dan semua golongan. Oleh itu, kita haruslah bersyukur dengan perubahan yang telah berlaku pada masa kini. Pemikiran mengenai perbezaan layanan antara dua jantina ini tidak boleh berlaku lagi pada masa yang akan datang kerana kelak ianya akan merosakkan masyarakat, ekonomi dan negara.